ada satu topik yang sangat menarik untuk kami bawakan kepada anda, khususnya bagi kalangan perokok tegar luar sana. Mungkin ada dalam kalangan perokok tegar ini yang beralih kepada penggunaan vape sebagai salah satu alternatif untuk berhenti merokok. Adakah vape ini lebih selamat daripada merokok? Itu akan kita kupas pada pagi ini bersama dengan tetamu kita iaitu Dr. Megat Mohamad Amirul Amzar Megat Hashim, Pakar Perubatan Keluarga Jabatan Perubatan Rawatan Utama Pusat Perubatan Misti Malaya. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Baik doktor, uh, persoalan yang sering kali diajukan uh, oleh masyarakat, khusus dalam kalangan perokok ni lah, adakah rokok uh, ataupun vape ini lebih selamat daripada rokok doktor? Okay. Mungkin kita baik. boleh uh, menilai dari segi kandungannya Doktor. Kandungan baik. Okey, hmm. jawapan mudahnya menawar adalah tidaklah. Hmm. Rokok dan vape sama bahayanya. Cuma rokok kita kalau kita tengok sejarahnya, dia dah digunakan pada 5,000 tahun sebelum Masihi. Hmm. dan pengkomersialan rokok ini bermula pada abad ke-16. Hanya 400 tahun tahun selepas itu baru kita dapat tahu dia ada bahaya menyebabkan kanser, jantung dan sebagainya. Tetapi vape ni dia mula dibangunkan pada tahun 2003 sebegitulah. Dan sekarang ni penjualannya merata-rata. Baru 19 tahun dia digunakan tapi kita dah tengok dah ada kesan buruknya. Um, ada satu terma yang dipanggil sebagai e-valley e-cigarettes and vaping associated lung injury di mana di United States pada tahun 2019 telah dibuat satu survey uh, daripada bulan 9 sampai bulan 2 tahun 2020 uh, selama 5 bulan itu terdapat 3000 kes lung injury kecederaan paru-paru akibat penggunaan vape dan daripada 3000 kes tu berlakunya 68 kematian Disebabkan itu, Kementerian Kesihatan Malaysia juga telah mengeluarkan satu garis panduan untuk pelaporan dan pengesanan e-vali ini dalam kalangan rakyat Malaysia. Dan memang ada. Sebab bahaya dalam vape ni, walaupun dia kata lebih selamat dia rokok sebenarnya tak betul. Dalam vape ada uh, propylene glycol, ada vegetable glycerin, yang mana jika dipanaskan akan menjadi formaldehyde. Formaldehyde kalau masuk paru-paru, dia boleh menyebabkan kanser. Dan proses pemanasan coiling dalam vape tersebut boleh menyebabkan pengeluaran logam-logam berat yang mana masuk paru-paru rosaklah paru-paru mm -hmm. dan yang lebih kita risaukan adalah vape ni dia ada dua sistem satu sistem tertutup sistem terbuka sistem terbuka ni kita boleh letak apa sahaja dan baru ni kalau ingat ada laporan bahawa ada penangkapan dibuat kepada token dadah yang mula meletakkan MDMA ataupun uh, dadah di dalam uh, cecair vape mm -hmm. dan yang kita risau lagi, vape ni kebanyakannya menyasarkan anak-anak muda. Yeah. Dan ada satu kajian pada tahun 2016 uh, Tekma hmm. menyatakan bahawa lebih 300,000 pelajar menggunakan vape wow. dan 70% lebih daripada 300,000 ini menggunakan vape sebab dia suka bau. Hmm. Saya pernah jumpa pelajar yang kata dia guna vape sebab dia nak vitamin daripada rasa buah-buahan daripada vape itu. Hmm. Dan kita risau kalau pelajar-pelajar ini menggunakan vape yang ada dadah apa akan jadi pada anak bangsa kita pada masa hadapan hmm itu yang uh, kita sangat risaukan sekarang ini ya eh. hmm. uh, penggunaan vape ini menjadi satu trend ataupun Betul. dalam kalangan remaja khususnya dalam golongan uh, dewasa dan juga golongan belia jadi bagaimana pandangan doktor sendiri hmm. mungkin ada yang beranggapan bahawa vape ini lebih selamat sebab tiada kandungan nikotin di dalamnya bagaimana okay. pandangan doktor cara okay. baik okey ada perokok-perokok yang berjumpa saya bila kita tawarkan khidmat berhenti merokok tetapi mereka berkata mereka nak menggunakan vape untuk untuk berhenti merokok sebenarnya ia tidak berkesan. Tidak ada satu bukti pun bahawa vape boleh membantu mengurangkan ketagihan perokok. Malah ada kajian yang menunjukkan bahawa peningkatnya penggunaan uh, vape dan rokok sejajar. Bermakna mereka yang merokok menggunakan uh -huh. vape nak berhenti merokok end up mereka menjadi kita panggil dual user uh -huh. menggunakan vape dan juga menggunakan rokok. Kenapa? Sebab bila kita vape ada nikotin dalam tu. Kalau katakan kita gunakan patch nikotin ataupun uh, chewing gum nikotin kita tahu bahawa berapa nikotin yang masuk dalam badan uh -huh. tetapi kalau vape tu kita tak tahu berapa banyak kita sedut tu berapa banyak nikotin uh -huh. so dia akan membawa kepada satu ketagihan yang lebih baru. Malah ada pengguna vape yang mana dia kata nikotin dah tak pakai tapi dia tak boleh keluar daripada ketagihan tabiat menggunakan vape itu menghisap vape walaupun dah tak ada nikotin. Dan itu kita tak panggil dia berjaya berhenti merokok sebab dia masih lagi menghidu menghisap sesuatu. Oh hmm. saya tertarik dengan uh, generasi tanpa rokok. Yes. No rokok no vape. Ah yes. uh, Okay. G -e -g. mungkin hmm. mungkin doktor boleh terangkan kempen yang dilaksanakan pada ini apa antara alternatif ataupun itia yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan untuk membantu generasi muda setiap lapisan generasi masyarakat di Malaysia ini untuk berhenti merokok ataupun tidak menggunakan vape sekalipun. Okey baik, kita pergi kepada dua sudut lah. Pertama kita pergi kepada sudut untuk membantu mereka yang uh, telah menggunakan vape dan telah terjebak dalam ketagihan merokok untuk berhenti merokok. Kita ada klinik berhenti merokok yang mana ada di semua klinik kesihatan. Jadi siapa yang nak berhenti merokok ...atau ada masalah ketagihan vape, boleh pergi ke klinik kesihatan berdekatan. Hmm. Kita juga ada kerjasama dengan uh, fasiliti swasta, farmasi dan hospital hmm. swasta di bawah program MQID. Hmm. Di mana siapa-siapa boleh pergi Google MQuit dan kita tahu bahawa ada kerjasama KKM dan fasiliti swasta. Dan yang terbaru hmm. kita boleh lihat di skrin adalah aplikasi gempak uh, yang dibangunkan oleh penyelidik-penyelidik hmm. uh, NARCC Universiti Malaya. Hmm. Uh, yang mana satu-satunya aplikasi yang pertama di Malaysia menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris menyasarkan khidmat berhenti merokok mm -hmm. uh, khusus kepada personaliti perokok tersebut oh, oh. sebab kita tahu bahawa merokok ini dia bukan hanya ketagihan pada nikotin mm -hmm. tetapi adalah ketagihan tabiat yang mana tabiat itu perlu diubah mm -hmm. jadi kalau kita tackle mengikut personaliti merokok itu kejayaannya akan lebih baik so aplikasi gempak ni boleh dapat daripada uh, Android Play Store uh, boleh search lah GEMPAQ mm -hmm. itu sudut untuk bantu mereka berhenti merokok untuk menghalang daripada wujudnya perokok baru ini yang kita katakan GEG lah generational endgame. Di mana YB Khairi Jamaluddin telah uh, menyatakan bahawa dia akan bawa kepada parlimen satu akta yang menghalang daripada generasi baru untuk membeli rokok dan produk-produk tembakau dan juga vape. So kita harap nanti anak-anak muda kita, anak-anak generasi bangsa akan datang kita tidak lagi menggunakan vape, tidak lagi menggunakan uh, produk uh, tembakau seperti rokok dan sebagainya. Hmm, itu harapan cukup besar untuk kita semua keluarga Malaysia. Untuk generasi akan datang tidak lagi menggunakan rokok maupun penggunaan vape sekalipun dalam kehidupan seharian kita. Mungkin doktor boleh kita berikan penerangan kepada masyarakat, khususnya kepada individu yang menggunakan vape dan juga menghisap rokok ini. Apa sebenarnya komplikasi kesihatan yang sangat berbahaya kepada mereka sekiranya mereka meneruskan tabiat merokok dan juga menggunakan vape ini? Okey, Baik. Kita mula dengan rokok dululah. Rokok kita tahu dia adalah penyebab kepada lebih 15 jenis kanser sama ada penyebab secara langsung atau secara tidak langsung. Selain itu juga dia menyebabkan salur darah kita menjadi keras. Nikotin juga akan menyebabkan tekanan darah kita naik tinggi dan dia akan menyebab menjadi satu punca utama kepada masalah jantung, masalah strok. Ia juga meningkatkan risiko kena kencing manis, darah tinggi, masalah buah pinggang yang mana akhirnya dia akan menyebabkan kematian akibat serangan jantung yang mana menjadi pembunuh sama masyarakat Malaysia di masyarakat negara kita ini. Vape pula macam saya beritahu tadi baru 19 tahun bertapak di dunia ini. Tetapi kita dah tengok banyak kes-kes lung injury ataupun kecederaan paru-paru akibat penggunaan vape dan e-cigarettes. Hmm. Dan yang kita risau takut kalau katakan kita kita letak sesuatu yang berbahaya dalam vape itu. Contohnya kalau di US sana mereka letakkan marijuana, hmm. mereka meletakkan ganja. Hmm. Itu menyebabkan kepada penyalahgunaan dadah, juga menyebabkan kecederaan paru-paru dan pelbagai masalah kesihatan lain. Hmm. Selain itu juga penggunaan vape dan rokok bukan hanya membahayakan kesihatan, tetapi ia juga membahayakan alam sekitar sejajar dengan kempen A World No Tobacco Uh, tahun ini mana menyatakan bahawa produk tembakau membahayakan alam sekitar. Hmm. Kalau rokok, kita nak tanam tembakau, kita kena buat deforestation, kita kena tebang hutan dan sebagainya menyebabkan binatang tak ada tempat tinggal, tanah runtuh berlaku dan puntung rokok yang dibuang tu akan menyebabkan uh, tanah menjadi tidak subur. Hmm. Vape juga sama sebabnya pada ada satu sistem yang mana kita menggunakan cartridge pakai buang. Dia akan menyebabkan plastik itu tidak boleh di recycle, di, di kitar semula. Bila mereka buang plastik itu, plastik itu akan menyerap ke dalam tanah menyebabkan mikroplastik itu menyebabkan kesuburan tanah terganggu dan mm -hmm. berlaku pencemaran yang akan bertahan selama beratus-ratus tahun. Mm -hmm. So tidak ada faedah kepada kesihatan, tidak ada faedah kepada alam sekitar. Hmm. Jadi disebabkan itu, kita perlu membantras budaya merokok dan juga vape ini. Hmm, hmm. Seperti yang doktor nyatakan tadi, tiada faedah kepada diri kita sendiri, tiada faedah kepada alam sekitar. Namun, betul. Uh, budaya merokok dan juga penggunaan vape ini juga memberi implikasi kepada orang sekeliling. Betul. Khususnya anak-anak kecil dan juga hmm. keluarga tersayang. Kan, betul, betul. Kalau ikut rokok, hmm. satu tahun dalam 8, uh, 8 juta kematian berlaku directly because of rokok. Dan daripada 8 juta kematian yang berlaku ini di seluruh dunia, 1.2 juta adalah dalam kalangan mereka yang tidak merokok. Hmm. Bermakna mereka ini dapat detrimental health effect ataupun masalah kesihatan daripada menghidu asap rokok orang yang berdekatan. Hmm. So ini kita panggil second hand smoker effect. Dan ada juga third hand smoker Di mana asap-asap yang kita Asap-asap roko, rokok yang melekat pada baju-baju kita Walaupun kita tak directly merokok Depan bayi atau depan isteri kita Kita balik rumah Asap-asap rokok yang melekat pada baju itu Akan menyebabkan komplikasi kesihatan yang sama Seperti second hand smoker ini oh. hmm, Sebab itu kita kena berhenti merokok Wow itu risiko Ataupun komplikasi kesihatan yang perlu kita fahami Bukan sahaja menjejaskan kesihatan kita Tapi juga anak-anak kecil Dan juga orang tersayang di sekeliling kita Okey doktor mungkin uh -huh. doktor boleh uh, berkongsi pengalaman doktor sendiri berhadapan dengan uh, pesakit yang mengalami komplikasi kesihatan selepas penggunaan vape. Okey okay, okey okey. Baik saya bekerja di um, bahagian klinik luar, klinik pesakit luar uh -huh. di mana saya ada beberapa pesakit yang datang kepada saya menyatakan mereka cuba untuk berhenti merokok dan menggunakan vape. Uh -huh. Mereka stop merokok dan mereka menggunakan vape. Uh, pada waktu itu kita tak tahu berapa kandungan nikotin di dalam vape tersebut. Tetapi pada apabila mereka datang kepada saya mereka komplain bahawa mereka ada sakit dada oh. dan mereka ada rasa jantung berdebar dengan laju bila kita buat penyiasatan uh, nampak ...tidak ada bukti bahawa serangan jantung berlaku pada waktu itu... ...tetapi simptom itu lebih kepada jantung mereka menjadi laju... ...selepas penggunaan vape tersebut. Apa yang kita minta adalah kita minta pesakit untuk stop penggunaan vape... ...dan kita lihat bagaimana. Alhamdulillah, selepas dua minggu, dia datang balik kepada saya... ...memang pesakit itu memang hilang simptomnya... ...selepas berhenti menggunakan vape. Dan pesakit tersebut, kita rujuk kepada klinik berhenti merokok yang sesuai... ...dan Alhamdulillah, uh, slowly mereka berjaya untuk berhenti merokok. Okey, seperti yang kita sedia maklum, penggunaan vape ini... Asap dia memang tebal lah doktor betul. betul betul eh mm. jadi mungkin kita boleh kaitkan bagaimana penggunaan vape ini dengan Covid-19 tu bagaimana okay. penularan Covid-19 boleh baik, berlaku baik, baik. disebabkan okay, vape baik ini? Um, buat masa sekarang ni kita tidak ada bukti yang menyatakan bahawa asap itu mm. boleh menularkan jangkitan mm. Covid-19 lah belum ada bukti lagi tetapi belum ada bukti bukan bermakna tak boleh berjangkit ha -ha. kita kena ingat juga bila vape ni kita kongsi kita main bagi dekat kawan-kawan kita mm -hmm. so bila kita pegang tak cuci tangan semua tu itu pun boleh membantu penularan dan yang lebih kita takut adalah bila kita sedut bahan kimia daripada vape tersebut, macam saya sebut uh, propylene glycol, vegetable glycerin itu, dia akan menyebabkan lapisan paru-paru kita uh, bengkak ataupun berlaku inflamasi dan akan menyebabkan bahan-bahan kimia pro-inflamasi meningkat dalam badan. Ini akan mengurangkan sistem pertahanan badan direct pada paru-paru kita dan akan memudahkan COVID-19 untuk masuk dalam badan kita. Dan ada bukti bahawa mereka yang merokok menggunakan vape akan terdedah kepada jangkitan COVID-19. COVID-19 yang lebih serius. Kalau kita kan hmm. tak merokok tak vape mungkin jangkitannya tak teruk sangat tapi kalau ada vape dan rokok jangkitan yang serius lebih mudah berlaku. Mhm. Okey doktor. Mungkin untuk kita membantu perokok tegar di luar sana dan juga individu yang menggunakan vape ini apa sebenarnya kaedah rawatan yang boleh kita sampaikan kepada mereka sebagai salah satu alternatif untuk mereka berhenti merokok berhenti menggunakan vape ini. Okey. Dalam usaha untuk berhenti merokok kita ada non pharmacological yang mana kita fokus kepada bantuan tingkah laku atau mengubah tabiat ketagihan itu sendiri. Sebab rokok ini bukan hanya tabiat konten uh, ataupun kandungan dalam uh, rokok itu saja menyebabkan ketagihan. Tapi the fact activity mengambil rokok meletak di mulut itu menimbulkan satu tabiat yang buruk sebenarnya. Uh -huh. Itu kita kena target dengan cara behavioural terapi lah. Yang mana counselling, yang mana kita ajar mereka cara-cara uh, untuk memberhentikan tabiat tersebut. Uh -huh. Yang keduanya adalah pharmacological terapi yang mana kita menggunakan nikotin replacement terapi atau ada juga ubat-ubat yang boleh membantu mengurangkan keinginan untuk merokok. Uh -huh. Gabungan antara non-pharmacological dan juga farmakologikal terapi ini yang dijalankan di klinik berhenti merokok telah terbukti adalah satu cara yang terbaik untuk membantu perokok berhenti merokok. Sebab itu kita galakkan perokok atau pengguna vape yang mahu berhenti merokok instead of cuba sendiri, tolong dapatkan bantuan, pergi ke klinik kesihatan berdekatan ataupun boleh download aplikasi gempak melalui Android Play Store mm -hmm. uh, yang mana mereka akan ada program secara berstruktur yang boleh membantu meningkatkan lagi kejayaan untuk berhenti merokok. Mm -hmm. Okey, doktor. Mungkin secara ringkas ada kata-kata nasihat yang ingin doktor sampaikan kepada masyarakat di luar sana, khususnya kepada individu yang merokok, setelah sekian lamanya dan juga menggunakan vape pada masa kini. Mungkin ada juga kategori yang social oke doktor Betul. Ha, yang baru nak mencuba-cuba suka-suka saja mungkin apa kata nasihat doktor okay. baik ini. Um, pertama sekali, kita kena faham bahawa rokok dan vape... ...kedua-duanya adalah bahaya. Sama bahaya. Dan kita risau bukan hanya bahaya kepada kesihatan... ...tetapi bahaya juga kepada alam sekitar... ...dan juga generasi masa akan datang. Saya ingin menyampaikan nasihat kepada golongan-golongan selebriti... -golongan ...khususnya di luar sana kerana mereka menjadi idola... ...kepada kanak-kanak dan remaja kita. Dan saya lihat banyak sangat selebriti uh, yang menggantung vape... ...dekat dada dan uh -uh. simply menggunakannya dan banyak konten di social media di TikTok, di Facebook, di Twitter, Instagram yang mempromosikan penggunaan vape. Ini tidak hmm. bagus untuk anak-anak muda kita. Kita tak nak menjadi penyebab hancurnya kepada kesihatan dan juga budaya anak bangsa kita. Hmm. Jadi saya minta sangat kepada selebriti di luar sana elakkan daripada menjadi promotor kepada vape yang mana terbukti tidak membantu berhenti merokok, malah membahayakan kesihatan alam sekitar dan juga generasi akan datang. InsyaAllah. Generasi tanpa rokok itu aspirasi kita bersama. Sama-samalah kita mendapat khidmat nasihat dan juga pelbagai alternatif ataupun platform disediakan oleh pihak kerajaan untuk membantu anda berhenti merokok dan juga berhenti menggunakan vape. Terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Megat Muhammad Amirul Amzar Megat Hashim atas pengungsian pada pagi ini. Kita harapkan melalui pengungsian pada pagi ini dapat membantu masyarakat di luar sana khususnya kepada perokok tegar yang pada ketika ini masih lagi menggunakan rokok dan jika menjadi tabiat utama mereka.